Cikgu suka mencampurkan cecair-cecair. Kadangkala, ia menjadi satu larutan baharu yang menarik. Hai murid-murid. Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Bersama cikgu hari ini untuk belajar sains. Saya, Cikgu Raja Syahidah dari Sekolah Kebangsaan Bukit Jalil. Topik yang akan kita pelajari pada hari ini adalah topik campuran tahun 2. Baiklah, pada hari ini, kamu akan belajar tentang bahan yang boleh larut dan tidak boleh larut di dalam air, mengenal pasti cara sesuatu bahan itu boleh dilarutkan dengan cepat dan kaedah mengasingkan campuran pelbagai bahan atau objek. Sebelum cikgu memulakan pelajaran, cikgu minta murid-murid menyediakan buku teks sebagai rujukan, buku nota dan alat tulis untuk memudahkan kamu membuat catatan. Adakah kamu telah bersedia? Mari kita mulakan. Mari kita buat sedikit aktiviti. Cikgu masih belum memakai kod makmal. Tunggu sebentar ya. Okey, ini lebih baik. Sekarang, cikgu telah bersedia. Jom kita belajar. Cikgu mahu kamu lihat air ini apabila cikgu masukkan gula ke dalamnya. Adakah kamu dapat perhatikan gula halus di dalam air ini? Nah, sekarang cikgu akan kacau-kacau dan kacau air ini. Cuba kamu perhatikan semula air ini. Adakah terdapat gula di dalamnya? Wah, ini sangat misteri. Gula telah hilang di dalam air. Bagaimana ia berlaku? Ops, sebentar ya. Hey, air ini berasa manis. Gula masih berada di dalam air ini. Tetapi, ia telah larut di dalam air. Ini bermaksud gula adalah bahan larut kerana boleh larut di dalam air. Mari kita uji bahan seterusnya. Kali ini, cikgu mahu gunakan pasir. Cikgu akan masukkan pasir di dalam air. Adakah kamu nampak pasir tersebut? Nah, sekarang cikgu akan kacau-kacau dan kacau larutan ini. Mari kita perhatikan air ini. Wah, ini juga misteri. Masih terdapat pasir di dalam air. Walaupun cikgu telah mengacau air ini. Mengapa ya? Oh, ini kerana pasir merupakan bahan tidak larut. Cikgu telah sediakan beras, serbuk gelatin, garam, serbuk teh, serbuk kopi dan kacang hijau. Mari kita uji satu persatu. Kita mulakan dengan beras.
perhatikan perubahan yang berlaku. Seterusnya, kita masukkan serbuk gelatin. Perhatikan perubahan yang berlaku. Seterusnya, kita uji garam. Kita uji pula serbuk teh. Perhatikan perubahan yang berlaku. Mari kita uji dengan serbuk kopi. Dan yang terakhir, kita masukkan pula kacang hijau. Perhatikan perubahan yang berlaku kepada semua campuran. Cikgu percaya kamu telah dapat membezakan bahan yang manakah dikelaskan sebagai bahan larut dan yang manakah dikelaskan sebagai bahan tidak larut. Jadi, mari kita buat pengelasan bagi kesemua bahan tadi. Bahan larut adalah terdiri daripada garam, serbuk gelatin dan serbuk kopi. Manakala, bahan yang tidak larut adalah terdiri daripada serbuk teh, beras dan kacang hijau. Wah, kamu semua bijak-bijak belaka. Sekarang, mari kita buat aktiviti yang lebih menarik. Kita akan uji air manakah yang dapat melarutkan gula dengan lebih pantas. Kita akan uji 3 persoalan dalam eksperimen ini. Persoalan yang pertama adalah air panas atau air sejuk yang manakah dapat melarutkan gula dengan lebih cepat. Cikgu akan gunakan 2 bekas air yang sama isi padu tetapi dengan suhu yang berbeza. Cikgu akan masukkan 3 sudu gula ke dalam kedua-dua bekas air ini. Kemudian, cikgu akan mengambil masa bagi gula ini melarut. Mari kita mulakan dengan air panas dahulu. Masa yang diperolehi oleh air panas adalah
30 saat. Catatkan bacaan masa dalam jadual yang diberi. Sekarang, cikgu akan lakukan perkara yang sama dengan air sejuk ini. Masa yang diperolehi bagi air sejuk adalah 1 minit 35 saat. Catatkan bacaan masa dalam jadual yang disediakan. Bandingkan kedua-dua masa ini. Air yang manakah cepat melarutkan gula? Ya, air panas dapat melarutkan gula dengan lebih cepat. Sekarang, kita ke persoalan yang kedua, iaitu aduk atau tak aduk? Yang manakah dapat melarutkan gula dengan lebih cepat? Ya, apa itu aduk? Oh, aduk ialah perbuatan mengacau sesuatu bahan. Mari kita uji. Mudah sahaja. Kita sediakan 2 bekas berisi air dengan isi padu yang sama. Cikgu labelkan dengan A dan B. Kemudian, cikgu masukkan 2 sudu gula ke dalam kedua-dua bekas tersebut. Cikgu aduk bekas B sahaja. Mari kita perhatikan kehadiran gula dalam setiap bekas. Lihat, masih terdapat gula di dalam bekas A. Tetapi, tiada lagi kelihatan gula di dalam bekas B. Jadi, perbuatan mengaduk dapat mempercepatkan gula melarut. Murid-murid, jika cikgu biarkan bekas A ini selama beberapa jam, adakah gula di dalam bekas A ini akan melarut? Cuba kamu uji persoalan ini di rumah. Perhatikan kehadiran gula di dalam bekas A selepas 1 jam, 2 jam atau 3 jam.
Kongsikan dapatan kamu dengan guru dan rakan-rakan. Baiklah, kita masih ada satu lagi persoalan yang belum diuji. Persoalan yang ketiga ialah gula pasir atau gula batu yang manakah dapat terlarut di dalam air dengan lebih cepat? Sebelum kita mulakan, cuba kita lihat perbezaan di antara kedua-dua jenis gula ini. Ya, gula pasir bersaiz kecil, manakala gula batu bersaiz lebih besar. Cikgu akan masukkan gula pasir ini ke dalam bekas yang berlabel A, manakala gula batu ke dalam bekas yang berlabel B. Kemudian, cikgu aduk-aduk dan aduk kedua-dua bekas ini secara serentak. Perhatikan kehadiran gula di dalam kedua-dua bekas ini. Bekas manakah yang tidak kelihatan gula? Ya, bekas A tiada lagi kelihatan gula. Tetapi gula masih lagi terdapat di dalam bekas B. Jadi, gula yang bersaiz kecil lebih cepat melarut di dalam air. Maka, dengan ini, daripada ketiga-tiga persoalan yang kita uji tadi, kita boleh simpulkan bahawa bahan boleh dilarutkan dengan lebih cepat di dalam air panas, diaduk dan menggunakan gula yang bersaiz lebih kecil. Murid-murid, kamu telah belajar tentang campuran bagi bahan larut dan bahan tidak larut. Seterusnya, kita akan belajar tentang kaedah bagaimana untuk mengasingkan campuran ini. Kita fokus pada campuran bagi bahan tidak larut. Cuba kamu perhatikan situasi pertama ini. Ish, mana pula manik hitam cikgu ni? Manik-manik cikgu semua bercampur. Adakah kamu tahu bagaimana untuk mengasingkan manik-manik ini? Ya, kaedah menyisih. Mari kita buat bersama-sama. Kaedah menyisih kita gunakan apabila campuran itu bersaiz besar dan pelbagai bentuk. Sekarang, fahami pula situasi kedua. Murid-murid, cikgu nak goreng rempeyek. Tapi, cikgu tersilap masukkan kacang. Cikgu masukkan kacang hijau. Bagaimana untuk mengasingkan kacang hijau ini? Ya, kita gunakan kaedah mengayak. Mari kita buat bersama-sama. Lihat hasilnya. Kita berjaya mengasingkan tepung dan kacang hijau ini.
murid-murid, menganyak boleh mengasingkan bahan yang bersaiz halus dan bahan yang bersaiz besar. Jom kita lihat pula situasi ketiga. Ha, cikgu ada sembunyikan sesuatu objek di dalam pasir ini. Ia tajam dan diperbuat daripada besi. Cikgu mahu kamu teka apakah ia? Apa? Paku? Skru? Jarum? Ya, objek yang cikgu sembunyikan ini adalah jarum. Mari kita kira berapa banyak jarum yang boleh kita jumpai. Susahnya nak mencari jarum dalam pasir ini. Kamu ada cara yang sesuai tak untuk mencari jarum dalam pasir? Ya, mari kita gunakan magnet. Lihat? Cikgu dapat menarik jarum menggunakan magnet. Mari kita kira berapa banyak jarum yang cikgu sembunyikan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan dan 10. Murid-murid, mengapa magnet boleh digunakan untuk mengasingkan jarum daripada pasir tadi? Ya, kerana jarum adalah bahan magnet. Jadi, dapatlah magnet menarik objek-objek yang diperbuat daripada besi. Bagus. Perhatikan situasi seterusnya. Cikgu mahu menanam benih pokok. Tapi tanah ini terlalu banyak sampah. Bagaimana cikgu dapat mengasingkan sampah-sampah ini daripada tanah kebun? Bolehkah kamu menolong cikgu mencari kaedah yang sesuai? Ya, kita boleh mengasingkan campuran ini menggunakan kaedah mengapungkan ia. Mari cikgu tunjukkan. Hanya masukkan air ke dalam bekas bertanah ini. Tunggu sampah itu terapung dan sauk sampah-sampah itu keluar dari bekas ini. Siap, mudah kan? Murid-murid, kaedah mengapungkan objek ini sesuai digunakan bagi objek yang mempunyai sifat keapungan yang berbeza. Satu bahan mesti terapung dan satu lagi bahan mesti tenggelam. Barulah kita boleh mengasingkannya. Jadi, sudah berapa kaedah pengasingan yang telah cikgu tunjukkan? Mari kita ulangi. Pertama, kaedah sisir. Kedua, kaedah menganyak. Ketiga, menggunakan magnet. Dan keempat, kaedah mengapung. Belum habis lagi. Ada satu lagi kaedah iaitu kaedah menuras. Untuk mengasingkan bahan menggunakan kaedah turas ini, kita memerlukan kertas turas dan corong turas. Tapi, campuran apakah yang boleh diasingkan menggunakan kaedah turas? Campuran yang boleh dituras mestilah terdiri daripada bahan cecair yang dicampur dengan bahan pepejal. Mari cikgu tunjukkan.
Sekarang, cikgu dapat mengasingkan beras daripada cecair itu tadi. Kacang hijau yang direndam air ini pun boleh diasingkan menggunakan kaedah menuras. Sekarang kamu telah faham kaedah mengasingkan campuran. Pilih kaedah yang sesuai apabila kamu hendak mengasingkan sesuatu campuran. Sekarang, masa untuk kuis trivia! Cikgu akan memberi beberapa soalan. Adakah kamu telah bersedia? Soalan pertama. Apabila garam diaduk di dalam air, setelah beberapa minit, tiada lagi kelihatan garam di dalam air tersebut. Terangkan peristiwa itu. Jadi, apakah jawapannya? Ya, tepat sekali. Garam tidak lagi kelihatan selepas diaduk di dalam air kerana ia telah larut. Ia merupakan bahan larut. Soalan kedua. Berikan satu faktor yang mempercepatkan gula terlarut. Air gula akan cepat terlarut sekiranya kita menggunakan air yang lebih panas, menggunakan saiz gula yang lebih kecil dan diaduk dengan banyak. Tahniah, tahniah. Hebat anak murid cikgu semua. Soalan ketiga. Bagaimana cikgu dapat mengasingkan hampas teh di dalam minuman teh? Jawapannya adalah menggunakan kaedah menyuras. Ada sesiapa yang dapat menjawab dengan betul? Bagus. Yang berjaya, cikgu ucapkan tahniah. Bagi yang tidak dapat menjawab dengan tepat, jangan risau. Kamu boleh menjawab soalan pengukuhan dari buku teks Sains Tahun 2 dalam ruangan uji minda. Jawab di dalam buku latihan sains dan bincangkan jawapan kamu dengan guru kamu. Sebelum cikgu menamatkan kelas kita pada hari ini, mari kita lihat senarai semak kandungan yang telah kita pelajari. Kamu telah mengenal pasti bahan yang boleh larut dan bahan yang tidak boleh larut. Kamu juga telah mempelajari tentang faktor yang mempercepatkan gula terlarut, iaitu dengan menggunakan air panas, mengaduk-aduk campuran dan menggunakan saiz gula yang lebih kecil. Baiklah, sekian sahaja sesi pembelajaran cikgu pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai topik kita pada hari ini. Sehingga berjumpa lagi, selamat maju jaya!